Islam bukan sahaja berkembang di Timur Tengah, tetapi wilayah lain termasuklah negara China. Walaupun masih menjadi agama minoriti, kewujudan agama Islam sudah diakui oleh kerajaan China dan disokong penuh. Oleh sebab itu, penduduk Muslim telah menjadi sebahagian daripada penyumbang pembangunan negara China pada masa kini. Menurut satu kenyataan Abdul Amin Jin Rubin, saban tahun kerajaan China rancak mengetengahkan dasar bagi menaik taraf kehidupan masyarakat Muslim termasuk di Xinjiang, China. Hal ini kerana dengan adanya penduduk Muslim di negara itu, negara China boleh meluaskan ekonominya ke negara-negara Timur Tengah. Ini sekaligus memudahkan usaha negara China untuk meluaskan industri makanan halal di negara itu. Hal ini jelas dibuktikan apabila negara China merupakan salah satu negara yang giat melakukan usaha untuk mempertahankan hak penduduknya termasuklah yang beragama Islam. Selain itu, kewujudan penduduk Muslim di negara China juga telah menyumbang kepada kepelbagaian adat resam dan budaya. Hal ini kerana bagi negara China, adat resam dan budaya merupakan satu sumber pengetahuan yang perlu diterokai dan dimajukan bagi mewujudkan identiti dan peribadi masyarakat setempat. Terdahulu, China merupakan negara pertama yang mengalami pertumbuhan penduduk Islam yang paling pesat. Menurut data bancian, penduduk Islam di China telah melepasi 50 juta orang setiap tahun. Semoga dengan kepelbagaian agama dan budaya, China mampu menjadi sebuah negara yang harmoni dan dikagumi oleh negara-negara luar sekaligus dapat menjadi tarikan kesatuan dan keharmonian penduduk di China yang berbilang agama dan budaya. China, inspirasi dunia.